Ada satu benda yang saya rasa saya nak tegaskan pada hari ini. Fokus saya pada hari ini nak beritahu bahawa baik warisan, baik GRS, baik BN, begitu juga dengan Pakatan Harapan, kita semua duduk di dalam kerajaan perpaduan. Eh, Kita duduk di dalam kerajaan perpaduan. Jadi tidak sepatutnya eh, Tidak sepatutnya Kita bila berhadapan dengan pilihan raya Kita berpecah Saya tidak nafikan eh, Kawan-kawan Barisan Nasional Mereka tidak boleh berhadapan Ataupun bekerjasama dengan GRS Kan eh? Kerana pengkhianatan yang kita hadapi ketika uh, Pilihan raya yang lepas Eh? Cukup memilukan. Uh, tapi kena ingat juga, eh. Kena ingat juga bahawa kita pun pernah ada masalah dengan warisan. Kita pun pernah ada masalah dengan Pakatan Harapan, eh. Sewajarnya, eh, sewajarnya kita jadikan apa yang berlaku di Sabah ini sebagai pengajaran. Kalau kita berpecah kalau kita berpecah dalam pilihan raya umum ke-16, eh, BN tak bersama dengan PH umpamanya, maka malapetaka yang kita hadapi di Sabah akan berulang kembali di peringkat persekutuan pula. Ha, ini kena ingat. Eh, kena ingat. Cuba tuan-tuan bayangkan, kerajaan perpaduan ni sebenarnya kita dah berjaya sapu bersih semua 73 kursi. Cuma bezanya, kita menang atas kapasiti peribadi. Saya ambil contohlah, eh, umpamanya. Eh, BN Pilihan Raya Negeri yang lepas memenangi 14 kursi. kan? Eh, saya faham sentimen kawan-kawan BN di Sabah marah kita ditikam dan sebagainya. Tetapi sekiranya kita masing-masing berlapan dada dan kita berhadapan dengan pilihan raya secara bersama. Satu pasukan. Kerajaan Perpaduan. Tidak ada satu kursi pun yang akan terlepas di tangan Perikatan Nasional. Musuh kita satu je tuan-tuan. Eh? Musuh kita Perikatan Nasional sebenarnya. Hmm. Yang lain-lain ni tak ada apa. Kan? Ha? Contohnya lah parti bebas. Kalau misalnya Warisan, GRS, AMA, BN, PH. Bersatu. Tak ada satu pun calon bebas yang menang. Tak ada satu pun calon perikatan nasional. Tuan-tuan, ni... Tuan -tuan. B pun tak gila macam ni. PN. Pas. Boleh menang di Sabah. Sebab apa? Sebab kita berpecah, tuan-tuan. Itu sebab bagi saya pengajaran yang paling penting yang dapat diambil daripada apa yang berlaku di Sabah ni ialah pilihan raya yang akan datang kita tidak boleh berpecah kita mesti maintain sebagai satu pasukan kerajaan perpaduan kerajaan madani ni tuan-tuan kalau kita berpecah kita buat hal kita masing-masing ha? Eh? masih lagi dengan matlamat nak go solo yang perasan kita boleh menang saya saya cakap terus terang Contohnya BN lah Daripada 26 kursi Kita mungkin boleh dapat Bawah 26 kursi Eh, Kalau lebih pun Mungkin boleh dapat 30-35 Kalau bertanding secara solo Tetapi tuan-tuan Potensi sekiranya kita tidak berpecah Nescaya eh, Kalau ikut kiraan Dan mutual understanding kalau kawasan tu kawasan perikatan nasional Siapa dapat nombor dua undi terbanyak Dia akan bertanding di kawasan itu BN mempunyai peluang untuk bertanding di 85 kerusi Dan kalau kita tidak berpecah tuan-tuan Undi silang berlaku BN undi PH PH punya penyokong undi BN Sesedara untuk dapat 50 hingga 60 kerusi anytime Daripada kita bertanding sampai 45 kursi di Sabah Macam baru-baru ni Kan eh? Akhirnya kita menang hanya 6 kursi tuan-tuan Amat menyedihkan 39 kursi Saya tak nak tuning jari pada orang lain Tetapi saya rasa Kita sama-sama Telah membuat banyak kesilapan Kita bukan perompak macam Muhyiddin Yang telah Menyapu duit Jana Wibawa Kan? Eh? Kita pun tak buat macam PAS. Eh, bagi duit, wallahi saya undi PAS. Kan? Eh? Bukan semua orang boleh terima. Eh. Hanya di Kelantan Terengganu je tuan-tuan, eh. Puak-puak termasuklah di Kedah dan Perlis ada puak-puak yang percaya bahawa undi PAS masuk syurga undi BN masuk negara ke undi PH masuk negara ke Ha masuk pas sama dengan masuk Islam keluar pas sama dengan keluar Islam Ha ni tempat lain tak ada kan Tetapi hakikat dan realiti tuan-tuan kena kena faham bahawa sesedara salah satu perkara yang perlu diambil kira juga eh? Ha? Dalam pilihan raya yang akan datang Kita kena pastikan Apa yang berlaku di Sabah Tidak berulang kembali tuan-tuan Kalau kita Merompak jana wibawa punya duit Macam mana yang Muhyiddin buat Kita ada duit lebih Kita boleh bertanding Sampai 45 kursi Tetapi bila kita ni fan pun limited Contohnya lah kalau kita belanja 100 juta. Eh? Kalau 100 juta tu kita agihkan kepada 14 kursi sedia ada yang kita ada. Kita boleh belanja sampai 7 juta. Satu kursi. Contoh. Contoh. Eh? Tetapi disebabkan kita bertanding sampai 45 kursi. Kerana nak menunjukkan kita boleh memerintah sebuah negeri secara bersendirian. Maka akhirnya sources kita ataupun sumber kita yang limited ni tidak kita letakkan secara efisien di tempat yang kita betul-betul boleh menang terpaksa kita agih kepada kesemua 45 kursi last kali tuan-tuan hanya 6 kursi dan saya yakin 6 kursi yang kita menang ni pun kerana calon-calon kita mempunyai kemampuan kewangan yang lebih sikit berbanding dengan calon-calon di tempat lain Ini benda-benda yang saya rasa perlu kita perbaiki Dalam masa yang sama tuan-tuan Saya juga merasakan bahawa Disiplin parti ini sewajarnya kita tegakkan eh? Betul kita kena menyantuni Banyak pihak ketua-ketua bahagian Kita kena menyantuni Uh, pengurusi perhubungan dan sebagainya namun sesedara ada kalanya di atas gertakan di atas ugutan kan di atas uh, apa dipanggil kata sepakat kumpulan-kumpulan tertentu ada benda yang kita nak buat kita tak dapat nak buat. Eh? Ada calon yang kita nak letak yang kita yakin lebih bersih kita akhirnya tidak dapat meletakkan calon tersebut. Jadi disiplin parti ini juga penting tuan-tuan. Eh? Parti tak sewajarnya tunduk dengan mana-mana ugutan, tekanan dan sebagainya. Namun saya yakin parti telah buat yang terbaik sehingga kita berjaya meletakkan 81 calon muka baru bukan satu benda yang mudah kita ucapkan tahniah kepada Datuk Seri Ahmad Zahid kerana berjaya menurunkan 81% muka baru dan 50% daripada mereka adalah calon orang muda betul kita tak menang tuan-tuan kan? -tuan. Eh? dan kita tak perlu malu bila kita tidak menang kerana meletakkan calon muda bermakna calon ini bersih. Calon ini bebas rasuah. Calon ini ada integriti. Calon ini ada kaliber. Profesional. Memang mereka tidak boleh nak menjadi Santa Claus. Seperti mana calon-calon yang dah lama bergelumang dengan kuasa. Ada kes rasuah dan sebagainya. Tuan-tuan, sesedara tak mudah untuk 81% calon muka BN ini menyayangi sahabat-sahabat eh, yang mereka tentangi yang sudah lama ditampuk kuasa dan mempunyai kemampuan kewangan untuk membeli undi dan sebagainya. Saya tak takut nak letak perkataan membeli undi kerana saya tahu apa yang berlaku di sana, tuan. -tuan. Eh, memang berlaku pembelian undi di dalam pilihan raya di negeri Sabah full stop kan eh? siapa yang nak menafikan boleh nafikan tetapi kita tahu apa yang berlaku di lapangan tetapi kita dah bagi nasihat pada rakyat negeri Sabah jangan manis sepanjang tempoh 2 minggu itu menyebabkan mereka sengsara selama lima tahun. Kita dah bagi pandangan kita, mereka pun dah dengar, tetapi itulah keputusan yang mereka ambil. Kita tak boleh nak buat apa-apa, kan? -apa, eh? Kita redolah dengan ketentuan Allah Ta'ala.